I'm on the outside. Hello, assalamualaikum guys. Hari ni aku akan bermain GTA 5 online. Hey, tadi kira aku nak main dengan member aku. Lepas tu dia last minute nak keluar pula. Aduh, tak apalah, solo pun solo lah. Nak buat macam mana? Jom lah, hari ni aku tak tahu nak buat apa. Weh, tak tutup lagi. Sekejap, tutup dulu. Mana dah, silap. Okay, hari ni aku macam nak pergi ronda-ronda. Oh Allah mak oi, pergi ronda. Tak tahu lagi aku nak buat apa. Power kita ni. Okay, aku nak pergi cari baju raya. Kan tak lama lagi kan nak raya Chinese New Year. Mesti lah kita kena pergi cari baju. Cari baju yang mana style. Sini lah, sini lah. Sini cari baju. Oh Allah, au ni. Wah. Weh. Celak ah, aduh. Bangang. Tepi lah. Saya baju raya dulu, tak pergi tepi repair kereta balik. Hey, kau. Pants. Kita tengok baju Gucci dah, Gucci. Tengok baju Gucci, Gucci. Shit. Pertama dia kategori apa baju tu? Jumpa dah. Okay, masuk. Jin. Okay, kasut okay lah. Selok okay lah. Kasut kita pakai loafer lah. Loafer. Ni cantik. Hitam aku dah beli lah. Ada apa lagi? Ni slipper tak mahu. Boots. Style tak nice. Kita pakai loafer lah, loafer. Kita pakai ni lah. Okay, cantik lah. Siap baju raya aku. Thank you. Jadi kita pergi repair balik kereta aku yang rosak tadi. So kita balik kampung. Cuti dah weh, kita dah cuti lah. Okay, jadi kita pergi repair kereta kita dulu. Sebab tadi dah accident lah. Dia nak belok juga sikit pun. Isi minyak. Allah mak oi kak. Saya kat lalu sini.
Saya nak isi minyak tak kak? Okey. Ni diesel. Ni pun diesel lah. Kau spesies apa? Oh, sorry, lupa. Kita ni memang pakai diesel. Okey. Tunggu jap. Ada ATM tak? Ada. Okey, jom kita pergi cucuk duit kan. Pakai kereta mahal ni. Seksa. Okey. Isi minyak dulu. Tapi tak apa. Minyak sini murah. Dia tak mahal sini. Dia 1 liter sini baru 10 sen. Dia 1 liter baru 10 sen. Tak mahal sini. Okay dah. Minyak dah full. Jom. Kita pergi beli makanan sikit. Makanan ringan. Sebab kampung aku jauh lah kali ni. Lama aku tak balik. Takut lupa jalannya. Jom. Oh, bang. Aduh, calak. Bang, aduh, buat hal lah bang ni. Eh, pakai depan ni lah. Kita VIP. Kita pakai sini. Okay, nak jenis New Year ni kan. Ya, kita pergi beli apa-apa yang patut beli dulu. Okay, kita beli pecah. Kita beli semua. Okay, beli. Okay, siap. Terima kasih. Dah, let's go. Jom, dah sabar eh. Nak balik minta ampau. Okay, besar-besar pun dah dapat ampau ni. Kita try race. Oh, tak jauh lah. Lagi 3 km dah sampai rumah. Dekat lah tu. Rasa macam jauh pula kampung aku kali ni. Dari tadi 3 km tak turun-turun. Okay cun, yes. Weh, macam boring lah. Tak ada lagu, sat. Kita buka lagu sikit. Ya. Okay, dah buka lagu lah. Dan aku menyanyi. Lautan sepi menungkirkan balik. Bayangmu di sini. Bah, lagu ni tak syok lah. Lagu jiwang. Mana mau aku. Kita buka lagu raya. Ya, buka syarat. Okay, dah buka. Cantik lah. Habis lah lagu. Tak jauh. Tak syabar nak balik . Tak syabar nak sampai . Aku tak tahu aku ingat ke tak pergi rumah. Takut lupa ni. Lama betul aku tak balik. Sebenarnya aku tak ada idea sebenarnya aku nak buat video ni. Aku tak tahu aku nak buat video apa. Member-member aku pun, aduh. Seorang tak boleh online, seorang online. Lepas tu kena pergi buat kerja pula, aduh. Macam mana? Tunggu je lah. Mana aku punya rumah? Aku lupa dah lah. Lama betul aku tak balik sini. Tak ingat rumah aku sekejap. Aku call sat. Aku sat. Hello, assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama kita Musa nah. 2 hours later.
Aduh, aku balik jauh-jauh dah. Aduh, depa pula tak ada. Baru semangat nak kongsi Pak Chai sekali. Tapi tak apa, depa duduk kat apartment aku. Tapi tengok ah, jom. Depa pun datang. Ah, tak apa, tak jauh jom. Sebenarnya aku tak apa tahu aku nak cakap sangat. Tapi memang kah. When you play alone, you know. Pasal macam gila weh. Ada member tadi, senang juga. Hei. Okay, jom. Ambil kat garaj aku. Aduh weh. Mana? Nak kapal terbang ke? Nak nak kereta Batman. Terbang, kereta Batman. Kapal terbang, kereta Batman. Kapal terbang, kereta Batman. Kapal terbang lah. Eh. Tapi cari kereta Batman best juga. Tapi saya tak boleh jalan. Aduh, tak boleh jalan pula. Menggunakan kereta beban. Wih, tapi gila bapa. Wih, boring kot. Wih, seorang-seorang ni. Hei. Wih, cantik lah. Okay, jom. Let's go. Nos. Kita buka lagu, buka lagu. Okey. Mungkin mata ini tak terlihat, tak akan hilang. Bayang mekar di dalam jiwaku, bersebelahan tanganku. Tak mungkin. Okey, dah sampai rumah ha. Kita tengok depa ada. Kita tengok ada siapa. Akong, Ama. Saya mau ampau. Akong. Tak ada lah. Tipu je. Okey. Hey. Lah, tadi call daripada kat rumah dia kata. Ni tak ada apa pula. Aduh, stres dah. Hai, kita cari ni lah. Ayak lah, ayak. Kita minum sikit lah. Kita lama tak minum air sirap ni. Baju merah. Seluar merah. Apa? Kasut loafer. Ayak pun merah. Apa? Power lah abang ni. Sekarang pun dah pukul 3 pagi.
So aku dah letih lah, jom tepi tidur dulu. Badan aku drive, oh, balik kampung, patah balik mai. Ui, last dia pun tak ada. Oh, mana habis ni? Ha, tidur dulu lah. Besok pagi baru kita bangun. Okay guys, wah, selamat pagi. Okay, pagi yang menyegarkan. Sekarang dah pukul apa dah? Pukul 5.20. Okay, cantik lah, view pun cantik. Jom lah. Okay, mandi dulu, gosok-gosok gigi. Tu baru kita cari ampau. Okay. Okay. Dah insert lah eh. Kau tengok cermin pula begini. Oh, dah insert lah. Dah insert lah kawan. Dah insert lah. Dah insert lah. Dah insert lah. Dah insert. Wow. Ha! Gay! Dah jom lah gelap lah. Tapi ronda-ronda. Kan ni cari New Year. Tapi rumah Akong, rumah Ama, dia pun tak main pun rumah. Aduh. Malam cakap nak balik. Nak balik pun pergi mana lah ni. Yalah. Oh gila, tertepik bye. Macam mana aku nak vlog. Setai lah dia. Pergi. Ni stick kat depan ni ada. Boom. Yes. Kita try hit 5 star. Okay, kita try. Puh, cantik lah kena. Okay, jom kita turun, Turun bawah sikit. Tak boleh. Habis lah, boleh-boleh ni. Cantik lah. Stop your car. Oh, ni tengok ni. Boom. Selamat tinggal. Kita kan nak main firework. Searchit lah abang polis. Alah, tak kena. Mana dia? Lari. Apa? Nice ah. Lari. Fuh, 4 bintang ah. Mana ada heli? Apa cantik weh. Tiga biji. Habis lah. Lari. Weh, 5 star dah weh. Gila.
First time dapat di master. GG aku punya ni habis. Aduh, dia lari. Macam mana aku nak buat eh? Punya tu habis, aku punya itu sudah habis. Macam mana aku nak lari? Okay, tak boleh sini, tak boleh. Come on, come on. Dia sembunyi, sembunyi. Heli, wish. Heli, mai. Apa? Boleh sikit, bye. 5 star. Okay, cantik lah. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Okay guys, thank you for watching. So kalau apa suka video kali ni, boleh like and comment. So kalau apa suka aku punya channel, boleh subscribe channel aku. So sorry lah kalau video kali ni apa rasa macam boring sikit kan. Aku tak ada geng, member-member aku semua tak on. Aduh, aku seorang jadi macam tapi tak apalah, aku post je lah video ni. Okay, ni untuk for Chinese New Year. So kita akan jumpa di video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.